Assalamualaikum. Hi, I'm OMA J. Welcome to OMA J'S Garden. Today, as I speak now, Ramadan is coming to an end. Today, I'm inviting a special guest who is going to teach us how to set up table for any events, for Hari Raya and for any events. Datin Nik Farah. Datin, welcome to OMA J'S Garden. Thank you for inviting me. Datin Nik ni OMA J'S sungguh bertuah kerana today to share us this table setting ni. Selain daripada preparations untuk juadah-juadah makanan untuk Hari Raya kan. So kita juga nak prepare untuk cantikkan rumah, betul tak? Betul. Kan? So salah satunya bila kita panggil kita punya tetamu kan, kita sukalah nak raikan tetamu kita, betul tak? Macam OMA J, selain daripada makanan sedap, OMA J nak make sure hiasan pun cantik. Jadi bila dia orang datang OMA J tu kan, dia orang macam nak datang lagi lah OMA J punya kan, seronok kan. Because OMA J betul-betul jamu OMA J punya guest. Kan, betul tak? Betul. I'm sure dengan Datin juga, because I know why I invited you to come, because I see you also have got that flair kan, bila ajak tetamu datang you dengan cantiknya you siapkan, especially table ni kan. Is it called tablescape ni? Yes, I would say this is more like a garden tablescape because of the environment we're in kan. And then I can see that we use all your plates. Itulah. And kena dengan that's why I gunakan this plate ni because di botanic garden tau. So I kata kena bawa ni, kena sesuaikan dengan surrounding garden kita. Because kita memang bawa khas pot ni, all this bakul-bakul ni semua daripada OMA J punya garden, which is so beautiful. You can see, dengan ada dia punya tersendiri dia punya cara dia, I may say my taste lah kan. Yes, which is so beautiful. So kalau boleh Datin boleh ceritakan sikit macam mana how do we set cantik macam ni? Okay, untuk table setting ni actually sebenarnya very simple. Then you have kita ada sudu garpu, sudu dengan pisau di sebelah kanan. And then garpu di sebelah kiri. And then dessert spoon kita letak di atas pinggan ni. And then kita ada 2 pinggan, satu pinggan untuk makan for food, and then yang ni jadi per bowl ni basically untuk sup, lontong ke soto ke. And then we have a napkin. And then napkin usually lah selalunya kadang-kadang letak di atas pinggan, tapi pasal pinggan dia dah terlampau cantik, kita letak di tepi lah. Tapi ni this is the normal setting kan? Mesti ikut macam ni lah cara dia kan? Boleh lah semi-formal I would say lah kan, kita dalam a beautiful garden kan. Itulah, that's why I kata macam kita pun kadang-kadang dekat dalam hotel tu di set macam ni, kita pun tak tahu mana nak guna mana dulu. Boleh Datin tunjukkan kan? Okay. So usually kita start from daripada keluar masuk ke dalam. So whatever dish dulu tu kita pakai sebelah kanan terdahulu, and then you go in and in. Kalau banyak setting dia lah macam tu kan. And then you have gelas untuk air manis dengan air suam. Tapi cantik dah sekarang, because khas untuk Hari Raya ni, tengok siap dah you buatkan goodies kan. This is for your guests. Nanti orang makan semua boleh bawa balik kuih raya satu. Tell you they will love it, kan. Yang ini is lampu lah just kan. Yes, just to bagi nampak Hari Raya ni theme, ada unsur-unsur keislaman sikit. So you notice tak, kita guna pokok hidup instead of jambangan bunga yang kita potong. So pokok ni sebenarnya daripada taman OMA J tau. Kita macam OMA J guna je pasu-pasu yang also daripada OMA J punya workshop kan. So even the bakul macam you tengok kan yang ni bakul orchid ni kan. Sebenarnya orchid ni kan
bukannya OMA J beli khas untuk letak sini. Sebenarnya orchid ni dah macam dah recycle tau. Maknanya kalau saya bagi macam orang bagi pemberian pada saya. So instead of like macam kita buang selepas dia tak berbunga tu kan, instead OMA J keluarkan, masukkan dalam ni. Kita jaga pupuk dia. You can you imagine ni masih lagi cantik, segar, masya-Allah. Very nice. So actually OMA J siapkan all this, tapi maknanya kalau sesiapa yang nak hiaskan rumah dia, dia boleh dapatkan lah daripada Taman OMA J. Kita menjual dia, you know. Mesti Farah pun suka kan? Memang suka sangat, especially all this setting. Kan? Cantik sangat. Ini khas kita, memang dia design according to my macam I punya cita rasa tau. Seperti I ni kan suka beauty ni. So apa-apa pun mesti cantik macam itulah kan. Okey, Datin Nik Farah. OMA J'S ada sediakan banyak lagi susunan bunga dan pasu khas untuk raya ni. Kan? Maka let's and also the table setting in the garden. Kan? Macam yang tu nak tu suruh Datin buat lah kan. Tunjukkan kan. So let's go. Okay. Come Farah, tengok ya. I displayed on this table Farah. Tengok cantik kan? These cantik are all sangat. the pots that OMA J specially chose, and in fact pot-pots ni dikeluarkan daripada OMA J'S punya workshop lah. It's fiberglass, and then dia ringan, and then dia ada pelapik dia kalau kita siram air, jadi air dia tak mengalir lah kan. And then untuk series ni memang OMA J pilih color-color yang ceria, yang sweet sangat. Betul tak kan? Ya, nampak cantik sweet sangat macam ni kan. Kalau you letak, kalau untuk hari raya kita gunakan, tak payah pokok-pokok yang yang arrangement cut flowers kan. Kita guna pokok yang hidup yang dalam taman kita, tapi kita boleh sesuaikan dengan pasu-pasu yang cantik, and then kita hias dia. Betul tak Farah? Betul. Kan? So boleh pakai indoor lah kan. Itulah. Itu nanti kan nak minta Farah tunjukkan juga table setting di dalam taman kan. Boleh. Oh, this is another setting Farah. Cantik sangat di setting dalam garden kan? Betul. Beautiful sangat. You know the color coordination, you know, the vibrant dia, you know, and I love this pokok bunga kertas ni. Kan boleh kita hiaskan dalam pot ni dan jadikan dia cantik sangat, sesuai untuk hiaskan. So Farah nak menceritakan sikit Farah? Kalau macam ni apa ni? How do the thing is, untuk meja ni we use yang daripada garden OMA J sendiri kan. So the pokok toperi ni dengan pokok yang ini semua from your own collection daripada garden ni sendiri. Jadi like you say, kita ambil dari pasu-pasu yang OMA J dah buat ni, dan kita letak atas meja. So tak payahlah nak pergi beli ke apa, benda yang dah ada sedia ada kan. Masya Allah, I pun tak sangka pasu yang kita buat black and white ni memang sesuai sangat. Cantik kita hiasi macam ni kan, cantik betul. Kan? Ini setting dia macam same thing jugalah. Yes, same thing. Just letak je lah untuk makan dekat garden. So simple, basically kalau kat garden ni tak makan heavy kan. It's just more macam for tea time ke apa. So just small plate aja untuk for tea. Untuk kan husband and wife, dengan anak kecil ke, boleh lah kan. I hope everyone like this series kan, and kita ucapkan terima kasih kepada Datin Nik Farah kerana sudi berkongsi knowledge, ilmu tentang persiapan tablescaping ni kan. Thank you so much. Thank you for having me. Alright, so kita wish everybody selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Okay, if you learn something useful from this series, don't forget to like, subscribe and share. Remember, everything starts with a garden full of plants. You can harvest for your own garden. What my father used to say, hang potong dia tumbuh balik.
Bye.